Pemain industri re-takaful atau takaful semula di negara ini berada pada kedudukan yang baik dan bersedia menjadi sebahagian daripada rantaian nilai takaful global dan domestik. Timbalan Gabenor Bank Negara Malaysia BNM Adnan Zailani Muhammad Zahid berkata, sektor takaful semula berupaya untuk terus diperkukuh, disokong ekosistem komprehensif serta infrastruktur yang memudah cara. The presence of major global takaful players in Malaysia, complemented by strong domestic takaful players, further enrich Malaysia's proposition as a global gateway for finance, as outlined in the Financial Sector Blueprint 2022 and 2026. Perkembangan terkini dalam takaful digital, mikro takaful, sosial dan kewangan hijau beserta perubahan lanskap demografi turut menawarkan bidang pertumbuhan baru bagi sektor takaful semula. Beliau berkata demikian selepas Majlis Pelancaran Takaful Semula MLRE.